Selamat pagi. Hari ini kita akan melihat buku teks muka surat 66 dan buku aktiviti muka surat 66 juga ya. Sekarang anda boleh buka buku teks anda muka surat 66 dan juga buku aktiviti ya. Sediakan pensel anda. Okey. Baik, mari kita lihat buku teks dahulu. Okay, hari ini kita akan belajar dua perkara. Yang pertama, kita akan belajar kata adjektif warna. Kata adjektif si singlong chi, huh? Kata adjektif, tapi kita fokus kepada warna, yense. Huh? Kata adjektif warna, yao singlong yense de, nasi zi. Baik. Yang kedua, kita akan belajar alat keselamatan. Keselamatan ancun, ha. Alat keselamatan. Kita akan belajar 5 alat keselamatan, ya. Mari kita lihat dulu apakah kata adjektif warna. So, kata adjektif warna menerangkan, 解释说 tentang warna. So, 它解释颜色, ha, warna. Contoh, 比如说 biru, 蓝色, hijau, 绿色, kuning, 黄色, merah, 红色. Jadi ini adalah kata adjektif warna. Baik. Kita lihat semula bib, aryuru, biru, 蓝色. Mari kita eja lagi. Eja dengan suara yang kuat dan jelas ya. Bib, aryuru, biru, bib, aryuru, biru. Nombor 2. Warna ni ialah warna, so semua yang apakah warna ni? Warna ni ialah warna merah. M-I-M-E-R-A-H, rah, merah. M-I-M-E-R-A-H, rah, merah. Baik. Yang ketiga, warna ni ialah warna kuning. Tui, 黄色 si kuning. K-U-K-U-N-I-N-G, ning, kuning. Tata senda gen lao si ichi eja he du, ha? Baca dengan suara yang kuat dan jelas ya. K-U-K-U-N-I-N-G, ning, kuning. Baik, nombor 4. Hijau. H-I-H-J-A-U, jau. Hijau. H-I-H-J-A-U, jau. Hijau. Baik, nombor 5. Baise. Baise si putih. P-U-P-T-I-H-T-E. Putih. P-U-P-T-I-H-T, putih. Nah, kita cungfu 1-5, ha? Kita ulang semula. Yang pertama, biru. Biru. Yang kedua, merah. Merah. Yang ketiga, kuning. Kuning. Yang keempat, hijau. Hijau. Yang kelima, putih. Putih. Yang keenam, ini, 这个不是黑色, 这是灰色. 灰色是 kelabu. K-I-K-L-A-L-A-B-U-B-U. Kelabu. K-I-K-L-A-L-A-B-U-B-U. Kelabu. Kelabu. Tichi, nombor 7. Warna jingga, tui, jingga, J-I-N-G, jing, J-I-N-G, jing, jingga, jingga, J-I-N-G, jing, 橙色, 橙色, 我们没有讲 orange 呢, orange 是那个是橙的, 来吃, 哈, ini warna jingga, J-I-N-G, jing, jingga, jingga, ok, ulang semula, J-I-N-G, jing, G-A-G-A, jing-ga. Baik, kita teruskan dengan nombor 8. Nombor 8, 紫色. 紫色 是 ungu. U-U-N-G-U, ngu, ungu. U-U-N-G-U, ngu, ungu. U-U-N-G-U, ngu, ungu. Baik, kita pergi ke nombor 9. 黑色，记得这是黑色。灰色刚才我们学是 kelabu，kita belajar yang warna ni ialah warna kelabu.
bu 这是黑色，黑色是 hitam hitam h i e t a m tam hitam h i e t a m tam hitam OK 好，第十 number 10第十，这是巧克力色，我们没有讲 chocolate， 然后我们讲巧克力色呢，这呢是橙，这一个颜色呢是 perang， 不可以读 perang 哦 ，p e p perang 是打仗的意思，那么这个是 perang，p e p r a n g rang perang 是这巧克力色哦 ，perang， boleh kita baca lagi enam hingga tujuh， enam ialah ini。Kelabu， 你看我那个 mouse 那个 laser pointer 哦。Kelabu， number 7 jingga， jingga， number 8 ungu， ungu， kita baca dia ungu 哦， ng ungu， ungu， number 9 hitam， hitam， number 10 perang， perang， baik.Seterusnya, mari kita lihat alat keselamatan. Buku teks muka surat 66. Ni kei takai ni tekepan. 66 ye. Alat keselamatan. Okay, yang warna ni. Kita akan lihat alat keselamatan. Ada 5 semua sekali. Muka surat 66 buku. Baik, yang pertama kita ada. Mau isi eja. A-R-L-A-T. Lat. Alat. A-R-L-A-T.L A T lat alat P E P M A M A D A M dam pemadam P E P M A M A D A M dam pemadam A R P I P api alat pemadam api alat pemadam api小灭火的灭火器 alat pemadam api baik, seterusnya kita ada ayat mari kita lihat alat pemadam api ni alat pemadam api ni berwarna hongse hongse jangan-jangan berwarna merah mari kita baca alat pemadam api itu berwarna merah berwarnaWarna, berwarna merah. Alat pemadam api itu berwarna merah. Jadi, ini adalah pemadam api itu berwarna merah. Yang kedua ialah kita ada, ini yui, yui adalah baju hujan. Mari kita eja. B-E-B-A, J-U-J-U, baju. B-E-B-A,Jeyuju baju, hashuhu jenjan hujan, hashuhu jenjan hujan, baju hujan, baju hujan. Baik, mari kita lihat ayatnya. Baju hujan itu berwarna hijau, hijau. Baju hujan itu berwarna hijau H-I-J-A-U jau hijau 这是胡椒鱼这是 hijau 绿色哦 Baik. Yang ketiga kita ada sarung tangan 对手套哦 sarung tangan mari kita eja S-A-R-U-N-G rung sarung T-A-T-A N-G-A-N ngan tangan t a t a n g a n ngan tangan sarung tangan sarung tangan baik seterusnya mari kita baca sarung tangan itu berwarna kuning 黄色的哈 sarung tangan itu berwarna kuning. Baik. Seterusnya, yang keempat, ini ialah peti pertolongan cemas. Baik, rujuk gambar, contoh tupian. Peti pertolongan cemas. Mari kita eja.
PERTIT PERTI PERTOTO LOLO NGANGAN PERTOLONGAN PERTOTO LOLO NGANGAN PERTOLONGAN CICHE MAS MAS CHE MAS CHE MAS 是紧急哦车 must pergi pertolongan 车 must jadi anda boleh lihat pergi pertolongan 车 must ini berwarna 啊白色白色怎样讲 putih 哦 putih mari kita baca pergi pertolongan 车 must itu berwarna putih pergi pertolongan 车 must itu berwarna putih, oh, 白色的. Baik, seterusnya, yang terakhir kita lihat ini ialah semalam kita baru belajar ini ialah topi keledar, topi, ha, T O T O P I P, topi, K I K L I L E D A R dar, keledar, topi keledar, T O T O P I P, topi.K-E-K-L-E-L-E-D-A-R-D-A-R keledar. Jadi anda lihat topi keledar ni warna apa? Warna biru. Mari kita baca. Topi keledar itu berwarna biru. Topi keledar itu berwarna biru.Topi keledar itu berwarna biru. Lansa de topi. Baik, sekarang mari kita lihat buku aktiviti. Ya, buku aktiviti. Okey, buku aktiviti kita. Muka surat 66. Mari kita siapkan bersama-sama. Jadi kita lihat gambar dia seperti ini.Kita bacakan arahan dahulu. Bulatkan kata adjektif. Bulatkan kata adjektif warna. 形容词和颜色的形容词。它叫你圈。Bulatkan 是圈。Bulatkan 是圈。Okay, 圈。Kata adjektif warna, lalu dia cakap kemudian, lalu warnakan gambar. Warnakan adalah cahaya warna, warnakan gambar cahaya warna. Mari kita lihat soalan yang pertama. Okay. Yang pertama, warna topi keledar itu hijau. Ni yau buat jawab soalan pada waktu ni baca, lalu baca dahulu ya.Warna topi keledar itu hijau. Warna topi keledar itu hijau. Jadi, dia jadi cian kata adjektif warna. Naga si kata adjektif warna? Tui, hijau. Hijau si kata adjektif warna, jadi ni cian hijau. Ranghou, dia jang, kemudian warnakan gambar. Jadi,Tolong warnakan topi keledar itu warna hijau, lusa. Mari kita baca dahulu. Warna topi keledar itu hijau. Warna topi keledar itu hijau. Baik, seterusnya. Soalan nombor dua, mari kita baca dahulu. Pakaian, pakaian.Anggota, pakaian anggota, ini sifu, pakaian anggota, polis itu berwarna biru. Ah, dia kata, itu jinca de sifu, si lansa de. Jadi, biru ialah kata adjektif warna. Kamu bulatkan. Kemudian,Anda warnakan polis itu baju uniformnya, yaitu pakaian anggota polis itu warnanya biru. Baik, mari kita baca lagi. Pakaian anggota polis itu berwarna biru. Baik, seterusnya. Soalan nombor tiga.
Ini ialah jaket keselamatan. Jadi kita baca kuning warna jaket keselamatan itu. 你不会你就慢慢的读, 再不会就要add加了。 Kuning warna jaket keselamatan itu. Jadi warna kata adjektif warna ialah kuning. 对,所以你圈 kuning. Kemudian warnakan jaket keselamatan itu kuning. Kuning warna jaket keselamatan itu. Tinggal跟我一起读, baca bersama-sama dengan saya dengan suara yang jelas dan lantang. Nombor 4. Pakaian, pakaian anggota penyelamat itu berwarna jingga. Jingga, 还记得吗? 橙色. Jadi kita bulatkan jingga kerana jingga ialah kata adjektif warna. Kemudian kita warnakan jingga untuk pakaian anggota itu. Mari kita baca lagi. Pakaian anggota. Anggota penyelamat itu berwarna jingga. Baik, soal terakhir. Alat pemadam api itu berwarna merah. Ini sama seperti buku teks. Kata adjektif warna ialah merah. Jadi anda bulatkan. Alat pemadam api itu berwarna merah. So, ini cahaya yang warnakan merah. Hongse. Itu tadi ya 5 soalan untuk buku aktiviti. Jadi tugasan anda hari ini, siapkan, tonton video, baca, ikut dengan saya, baca dengan suara yang kuat dan jelas. Tata sendetu. Kemudian anda siapkan penulisan anda dalam buku teks tadi dan siapkan juga buku aktiviti. Dua-duanya muka surat 66. Liu seliu ye. Baik, sehingga kita berjumpa lagi. Terima kasih.